Jom buat dodol. Hanya dua langkah mudah. Masuk ke semua empat bahan iaitu tepung pulut, gula melaka, gula perang dan juga santan. Nak bagi wangi, boleh letak daun pandan. Set masa 30 minit untuk masak, kemudian rehat 5 minit dan sambung semula masak 30 minit. Dodol dah siap. Mudah kan? Bolehlah masuk ke dalam bekas acuan dengan segera.